بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، sekarang ni depan kita kitab, satu kitab usul fiqh dalam mazhab Hanafi, nama dia Usul Asy-Syasyi. So Usul Asy-Syasyi ni dikarang oleh seorang ulama yang bernama Nizamuddin Syashi. So, Nizamuddin Syashi, Syashi ni daripada tempat yang bernama Syash. Ni negeri-negeri di tempat yang tantan ni kan, Kurdistan, Tabaristan, Turkistan. Dia meninggal pada tahun 325. Dan kitab ni biasanya digunakan dalam pengajaran usul fiqh dalam di madrasah-madrasah seperti di India, Bangladesh dan yang guna sistem nizami ya. Sistem nizami. So kitab ni saya nizami ni sistem yang dulu ada nama Nizamuddin, dia yang buat silibus ni. Silibus ni dipakai oleh madrasah-madrasah di India sampai dinamakan silibus Nizamiyah. Okay, dalam kitab ni berapa istilah yang dia gunakan. Yang pertama dia guna kalau dia kata qala ashabuna. So maksud dia, dia refer ashabuna tu ialah kepada Imam Abu Hanifah dan juga Imam Abu Yusuf, Imam Muhammad. So Abu Yusuf dengan Imam Muhammad ni kedua-dua adalah anak murid Imam Abu Hanifah. Seniornya Abu Yusuf lah, kemudian Imam Muhammad. Dalam ni kalau dia kata kila, fa in kila, so maksud dia, dia refer kepada ulama dalam mazhab Syafi'i. Kalau dia kata kulna, itu kami, kami pihak Hanafi lah. Sebab biasanya kita ni soal jawab yang banyaknya between antara Syafi'i dengan Hanafi. Kerana Syafi'i dengan Hanafi yang banyak guna usul. Kalau dia kata indahu, mestilah di sisi Imam Syafi'i. Kalau indana, maknanya di sisi ulama Hanafi. Kalau dia kata qala fil jami', qala fil jami', so maksud situ ialah jami' kabir yang ditulis oleh Muhammad Hasan Syaibani. Kitab Imam Muhammad tadilah, Imam Muhammad tu yang anak murid Imam Abu Hanifah atas tadi, Abu Yusuf, Imam Muhammad. So Muhammad dimasukkan Imam Hasan, Muhammad Hasan Syaibani yang juga merupakan murid kepada Imam Malik dan guru kepada Imam Syafi'i. Dia ada kitab Muwatta' kerana dia guru Imam Malik, dia ambil Muwatta' Imam Malik tu, kita panggil Imam Muwatta' Imam Malik riwayat Imam Muhammad. So, Muwatta' Malik tapi riwayat Imam Muhammad. Dan kitab Muwatta' Imam Malik riwayat Muhammad ni dia ajar di Darul Ulum, sistem-sistem diuban. Madrasah-madrasah di Duban guna kitab ni. Okay, Imam Muhammad ni kebanyakannya furuk Hanafi ambil daripada kitab Imam Muhammad. So Imam Muhammad ni banyak kitab dia. Dalam kitab nama dia kitab Zahir Riwayat. Dan Zahir Riwayat ni lah adanya kitab yang pelbagai-pelbagai. Nah, ini riwayat-riwayat Abu Hanifah menerusi Imam Muhammad. So, apa-apa fatwa yang dikemukakan oleh Imam Abu Hanifah dikumpulkan oleh Imam Muhammad dalam pelbagai kitab. Dan kitab itulah yang menjadi rujukan kepada ulama-ulama yang menyusun matan-matan fiqh dalam mazhab Hanafi. Kalau dia kata kulna jami'an. Jami'an itu maksudnya Hanafi Syafi'i bersepakat di situ. Hanafi dan Syafi'i. Okay, sekarang ni masuk kita. Okay, kedudukan dia kata tabaqah Imam Syashi. Ha, kalau dia kata masyaikhuna, qala masyaikhuna. Masyaikh, masyaikh itulah. So masyaikh itu maksudnya ulama-ulama yang duduk di mawara nahri. Satu sungai-sungai yang memisahkan di antara negara Central Asia ni. Maknanya kalau selepas sungai tu. So maksud dia mawara'un nahar di sini ialah sungai, ada satu sungai namanya Jaihun.
Selepas Jaihun tu, negara-negara yang selepas Jaihun tu banyaknya negara yang ada Tan-Tan lah. Jadi yang masyair maksud tu masyair Hanafi lah. Contohnya masyair Samarkand. Samarkand termasuk Bilad, Mawarana dan apa Taqish, Tashkand, Bukhara. Contohnya Ka'abi Mansur Al-Maturidi dan juga Qadi Abi Zaid Ad-Dabusi. Qala, kalau dia kata qala ulama una, maknanya ulama Hanafi termasuk di sini mustamil ala madrasah Mawarana dan juga Kufah. Kalau Kufah ni belah, dah belah Arab dah. Tabaqah Syashi. Baik, sekarang kita pindah kepada Tabaqah Syashi. Tabaqah tu Syashi fil mujtahidin. Ini kedudukan level mana Imam Syashi ni di kalangan para mujtahid. Minal fil mujtahidin. Yu'addu Asy-Syashi min ahli tabaqati salisati. Yang dianggap, dikira, dimasukkan. Yu'addu Imam Syashi ni di kalangan ulama-ulama tabaqah yang ketiga. Yu'addu Asy-Syashi min ahli tabaqati salisati. Yani ashabi takhrij al mutamakkinina. Ini ulama-ulama yang digelar sebagai ashabut takhrij. Level-level tu kita panggil ashabut takhrij. Yang mutamakkin min takhriji, mempunyai kemampuan untuk mentakhrijkan ahkam-ahkam berlandaskan nas-nas imamihim. Tu biasanya ashabut takhrij ni mereka mengeluarkan hukum. Takhrij hakam maknanya mereka mengeluarkan hukum. Dalam konteks ni Abu Hanafi ni di imam di sini maksudnya imam Abu Hanifah. So golongan ni ashabut takhrij mereka akan mengikuti fayattabi'una imamahum fi man taha ilaihi min usuli wa furu'. So maksudnya mereka still orang yang muqallid. Muqallid mana fi itu yang dimaksud dengan fi man taha ilaihi. Mana mereka akan mengikut pada perkara yang sampai situ saja. Sampai situ saja daripada imam mereka. Yang dimaksudkan sampai situ saja itu ialah usul dan juga furu'. Wa ya'rifuna adillatal ahkam. So mereka mengetahui tentang dalil-dalil hukum hakam allati istanbataha al-imam. Walaupun imam itu tidak mengemukakan dalil, tapi mereka tahu bahawa imam mereka ini Abu Hanifah istinbat hukum itu berdasarkan kepada empat prinsip tadilah, mana prinsip pakai usul Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Selever dengan Imam Asy-Syashi ni ialah yu'addu dikira juga Abu Hasan Al-Kharki dan juga Imam Fakhrul Razi min hadhi tabaqah. Termasuk dalam level ni lah. So dalam mazhab Hanafi ni kita ada ada setengah ulama menyusun, kata dia ada berapa tabaqah, 7 level ataupun 7 tabaqah. So level yang pertama tu mujtahid mutlak lah. Kalau mujtahid mutlak ini bermula dengan Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah. Kemudian nombor 2 mujtahid, ini kita panggil mujtahid, mujtahid mutlak. Ini Abu Hanifah. Kemudian mujtahid, mujtahid juga. Mujtahid dalam mazhab. Mujtahid fil mazhab. Mujtahid fil mazhab. Mazhab Hanafi. Ini anak-anak murid Imam Abu Hanifah lah. Seperti apa? Imam Abu Yusuf, Imam Muhammad, Imam Zufar dan sebagainya. So walaupun mereka ni mujtahid dalam mazhab, tapi kadang-kadang masalah juz'iyat.
masalah furu', masalah juziyat, mereka berbeza dengan dengan Abu Hanifah. Tapi berbeza tu dari segi mungkin keputusan, tapi dari segi usul, maknanya usul yang dikemukakan oleh Imam Abu Hanifah itu seperti menggunakan Quran, Sunnah, Ijma', Qiyah ni, semua kepakai yang Imam Abu Hanifah lah. Semua natijah tu mungkin berbeza. Nah, tak sama dengan orang yang daripada mazhab lain tapi bercanggah dengan Abu Hanifah. So, mungkin orang tu, ulama' tu dia bersetuju dengan Abu Yusuf kan Imam Muhammad. Tapi walaupun percanggahan itu sama, tapi usul yang digunakan berbeza. Tiga, mujtahid fil masail. Mujtahid fil masail. Ini ramailah di kalangan ulama ni. So, maksud dia, masalah-masalah furu', masalah-masalah furu' yang ada dalam kitab-kitab yang atas ni, yang daripada Abu Hanifah, adanya masalah furu' yang yang disusun ataupun yang dikeluarkan oleh Abu Yusuf dan Imam Muhammad, Imam Zufar. Yang tiga-tiga ni, yang masalah ni tidak ada di zaman mereka lah. Masalah baru ni. So, mereka keluarkan hukum tu. Mereka keluarkan. Mereka ijtihad. Ijtihad tentang hukum juz'i. Hukum juz'i. Yang tiada riwayat daripada Abu Hanifah dan murid-murid dia lah. Ha, so, ini kita panggil dia mujtahid dalam bab masail itu. Masail. Ha, ini termasuklah ulama' seperti Khassaf, Tahawi, Imam Tahawi, Imam Karkhi, Imam Syamsul A'immah Hulwani, Hulwani, Sarkhasi, Imam Sarkhasi, Imam Bazdawi, Qadi Khan. So, masing-masing ada kitab-kitab yang mengumpulkan juzuk-juzuk masalah furu'. Kalau kita kata seperti masalah-masalah fatwa lah, fatwa-fatwa baru yang masuk dan dikumpulkan, dan masail-masail itu ataupun fatwa-fatwa itu tidak ada dalam kitab-kitab yang dikarang oleh seperti imam, terutamanya imam Imam Muhammad. Kemudian yang keempat ni, mujtahid kita panggil ashabu takhrij lah. Ashabu takhrij. So, ashabu takhrij nama lagi sini tidak ada ijtihad. Yang ni ada ijtihad. Kan? Tak, tiada ijtihad lah. Dia tak ijtihad. Mereka ni menguasai usul. Menguasai usul Abu Hanifah. Mana kaedah istimbat Imam Abu Hanifah tu mereka faham. Jadi kalau sekiranya masail-masail yang ada sini, masail-masail yang ada sini, katalah ada dua wajah ataupun dua ihtimal ataupun hukum tu agak mubaham, agak tak jelas. So ada dua ihtimal lah. Dua ihtimal hukum. So mereka ni orang yang sebab mereka faham tentang usul, so mereka mampu menjelaskan kedua-dua wajah ni. Misalnya kalau masalah yang dikemukakan satu saja ni, masalah masalah contohnya sentuh wanita, contoh kita ada dua pendapat di sini, dua pendapat Imam Abu Hanifah contohnya ataupun Imam pendapat Imam Muhammad. So in ashabu takhrij ini mereka mampu untuk menjelaskan kenapa contohnya dikeluarkan masail ini. Contohnya pendapat nombor satu berserta dengan dalil dia boleh kemukakan, dan pendapat nombor dua dia boleh kemukakan ataupun ihtimal-ihtimal hukum akan tu dia boleh jelaskan. So bila dia jelaskan, maknanya benda tu dicatatkan dalam buku, dalam kitab lah. Dan kitab itu dijadikan sandaran kepada mazhab Hanafi. Contoh-contoh dan antara ulama yang dikatakan ashabu takhrij ini ialah Jassas lah. Imam Jassas Ar-Razi. Jadi ulama-ulama yang seperti kitab-kitab matan yang kita selalu baca seperti kitab apa? Hidayah ke apa? So kita akan jumpa perkataan-perkataan mereka kata kaza fi takhrij.
Al-Razi contohnya. So maksudnya dia refer kepada apa yang dicatat oleh Ashabu Takhrij lah. Mana masail tu dia ambil daripada sumber dia daripada Ashabu Takhrij. Kemudian Ashabul Mutum tu tadi yang akan terjih lah. Terjih mana dia kata lah, mungkin dia kata pendapat nombor satu yang betul ataupun pendapat nombor dua yang betul. Jadi dia kata yang Imam Syashi ni termasuk dalam Ashabu Takhrij. Dia akan tentukan dari segi dalil-dalil, kalau sekiranya ada dua wajah atau dua ihtimal dalam pendapat Abu Hanifah ke ataupun Imam Muhammad tu dalam sesuatu masail, so dia akan terangkan. So nombor empat situ kan. Nombor lima adalah baru ashabu terjih. Terjih. So ashabu terjih maknanya dia merajihkan mana pendapat yang riwayat-riwayat Abu Hanifah tadi. Mungkin ada dua tadi. So dia kata yang ni yang betulnya. So dia ni still mukallid lah. Still mukallid. Contohnya terutama sekali dia kata ashabul matan. Ashabul matan macam matan-matan yang terkenal seperti matan Quduri. Matan Quduri, Quduri dan juga Kitab Hidayah. Kitab Hidayah. Ini ashabul tarjih. Ini nanti kalau ada ketika maksudnya dia perlu tarjih, dia akan tarjihkan mana pendapat ini yang lebih tepat untuk pendapat Abu Hanifah. Misalnya dia kata hadza aula, kalau dia guna perkataan pendapat ini lebih aula ataupun yang ini lebih sahih. So asahhu riwayah. Ataupun dia kata hadza awdah, yang ini lebih wadih. Hadza awdah, ataupun dia kata hadza, pendapat ini lebih muafik dengan awfaku linnas lil qiyas. Ini lebih kena dengan qiyas. Sebab qiyas salah satu usul dalam mazhab Hanafi. Dan satu lagi dia kata, mungkin dia kata hadza awfaku. Hadza awfaku ini lebih kita panggil lebih mudah untuk orang biasa, orang awam, linnas dalam beramal. Ini antara istilah-istilah yang digunakan oleh ashabut tarjih dalam mentarjihkan pendapat Abu Hanifah yang ada kemungkinannya pelbagai. Kemudian yang keenam, ashabut tamyiz. Tamyiz maknanya mereka membezakan mana qaul yang dhaif, mana yang qaul tak dhaif. Jadi dalam matan dia tu, matan kitab dia, mereka hanya keluarkan matan-matan yang dianggap sebagai sahih, bukannya pendapat yang mardud ataupun dhaif. Mana pendapat di sini pendapat Imam Abu Hanifah lah. Biasanya matan-matan kitab Hanafi yang mengumpulkan masail-masail yang sahih saja, yang yang menolak masail-masail yang mardudah ataupun yang dhaifah. Matan seperti matan Kanz, Kanzud Daqaiq, matan Kanz, matan Wiqaya, matan apa? Matan Majma', matan Mukhtar. Ini matan-matan yang digunakan oleh ashabul tamyiz. Ini mata mu'tabalah dalam Hanafi, Kanz, Wiqayah, Majma', Mukhtar dan sebagainya tu. Yang ketujuh. Yang ketujuh, ini maknanya tabaqah yang ketujuh lah. Ini fuqaha yang muqallid. So fuqaha yang muqallid. So mereka pun ada kitab lah. Maksudnya kitab-kitab mereka mengumpulkan semua masalah-masalah yang tak kira masalah-masalah itu sahih ke tak sahih ke. So mereka tak boleh membezakan. Kalau yang ini boleh membezakan mana yang sahih, mana yang tidak sahih dalam pendapat Abu Hanifah. Yang ini mengumpulkan semua perkara menyebabkan kalau kita baca itu tak tahu yang ini mazhab yang daripada Abu Hanifah ke ataupun tidak. Sebab mereka mengumpulkan asal saja orang kata ini pendapat Imam Abu Hanifah, ini pendapat Imam Muhammad. So dia catatkan. Okay. Ya, mungkin kita nak tahu sikit tentang kitab-kitab yang digunakan dalam mazhab Hanafi ni. Sebenarnya kita ada ulama, mana seperti yang kita sebut tadi, ada bermula dengan Abu Hanifah selaku imam dalam mazhab Hanafi. So Abu Hanifah. So dia ada beberapa anak murid yang terkenal yang masyhur. Yang masyhur ialah Imam Abu Yusuf. Kemudian Imam Muhammad bin Hasan lah. Syaibani.
Imam Zufar dan Imam Hasan bin Ziyad. Hasan bin Ziyad. So yang terkenalnya tiga ni lah. Kalau kita baca Hidayah pun, kita Hidayah, Matan Hidayah. So kita akan jumpa nama Abu Yusuf, nama Imam Muhammad dan Imam Zufar. Tiga itu yang utama. So mereka ni lah orang yang mengeluarkan masail-masail yang fatwa-fatwa yang dikemukakan oleh Imam Abu Hanifah dan dicatatkan. So yang paling utama dalam tiga-tiga empat-empat ni ialah Imam Muhammad lah. Imam Muhammad dia ada kitab dia dan kitab ini dijadikan sebagai usul dalam Hanafi. Dan kitab dia ni dibahagi kepada beberapa bahagian. Satu kita panggil Zahir Riwayat. Zahir Riwayat. Kenapa Zahir? Zahir ni semua nama ma'ruf. Jelas riwayat dia. Maksudnya semua orang tahu. Ramai anak murid yang mencatatkan dia. Naskah-naskah pun. Naskah-naskah murid yang menyalin pun banyak. So ni ada enam kitab Imam Muhammad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Satu kita panggil Jami' Jami' Kabir. Yang kedua, yang kecil sikit panggil Jami' Sarir. Kemudian dia ada Siar. Kitab Siar. Siar Kabir. Siar ni macam sirah lah, sirah Nabi. Maksud sini peperangan. Kemudian Siar. Siar Sarir. Kemudian dia ada kitab-kitab tambahan. Mana masalah-masalah yang tak ada dalam Jami' Al-Kabir, Jami' Al-Sarir, Siyar semua ni. Dipikir semula oleh Imam Muhammad. Kemudian dicatatkan dalam kitab Siyadat, tambahan. Satu kitab yang mengumpulkan masalah yang detail. Dinamakan Kitabul Mabsud. Mabsud. Ataupun kita panggil Kitabul Asal. Yang ni detail lah, panjang lebar. Kita pun maksud. Jadi orang yang kemudian, mana ulama lain kemudian tadi, mana ashab macam Ashabul Takhrij ke, Ashabul Tarjih ke, Ashabul apa tu panggil, ya, Fuqaha Al-Muqallid ke, semua ni akan melihat kitab-kitab ni lah untuk dijadikan matan mereka. Kitab-kitab ni, dan ini kitab yang kita panggil Zahir Riwayat, maknanya semua orang makruf. Ada yang tak makruf. So ada yang tak makruf seperti kitab dia panggil kitab Nawadir. Kutubul kitab-kitab yang nadir yang jarang diketahui masail dia. Ini pun masalah-masalah yang dicatatkan oleh anak-anak murid Imam Muhammad ni. Anak murid Imam Muhammad. So dia kata Imam Muhammad ada kata benda ni. Ada kata benda ni. Ini yang masyhur, ini tak masyhur. Jarang orang yang tahulah maksudnya. Kitab Muwadil ditulis, dicatatkan oleh anak murid Imam Muhammad. Satu lagi, Kutubul Nawazil. Ini pun masalah-masalah baru. Kalau yang ni, masalah yang mungkin daripada Imam Muhammad tapi tak diketahui oleh orang. Kalau Kutubul Nawazil, Nawazil maknanya perkara yang mendatang baru, mari dan dicatatkan oleh mustahid. So mana tak ada hukum hakam daripada pihak atasan. Jadi catatan-catatan ini diambil kira oleh ulama-ulama yang kemudian Kutubun Nawazir. So kalau kita tak tahu yang ini Kutubun Nawazir, padahal dia pun masalah mendatang yang mungkin berlaku kesilapan. So kalau Nawadir ni banyak kitab-kitab dia. Macam kitab Kisaniyat. So kitab Haruniyat. Kitab Jurjaniyat, kitab Rikiyat. Kalau kitab Nawazil, ni Nawadil. Contoh kita tahu Nawazil, kitab Kutubun Nawazil lah, Kitabun Nawazil. Kitabun Nawazil oleh Abu Lais Samarkandi. Abu Lais Samarkandi. Samarkan. Nampak kan? Jelas kan? Maknanya
Kalau kita tengok matan-matan dalam mazhab Hanafi ni, so matan-matan yang kitab matan fiqah, kitab fiqah dia. So mereka semuanya ambil daripada sumber-sumber atas tadilah, ya. Dengan mula-mula sekali kitab Zahirul Riwayat. Dan kadang-kadang masalah furu' tu ada dalam kitab Nawadir. So kadang-kadang ada dalam kitab Nawazir. So kalau orang tak tahu, so mungkin dia ingat asalkan ada riwayat Abu Hanifah. Semuanya sebut riwayat Abu Hanifah. Dan sedangkan itu level-level tu dia tak tahu. Okay, sekarang ni kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi a'la manzilatil mu'minin. Segala puji bagi Allah yang telah meninggikan kedudukan orang mukmin. Okay, daripada mana ambil dia ni? Ucapan ni daripada ayat Al-Quran. Tengok asyah dia, asyah bawah tu, wa antum a'launa. Allah kata, dan kamu lebih tinggi. Bi karimin khitabihi. Sebab kalau kita tengok ayat Al-Quran, antum a'lau, ya, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Okay, atas ni kan, wasari'u ila maghfirah ni kan. Ini khitab kepada orang Islam lah, orang mukmin lah. So akhir sekali, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jika kamu lebih tinggi daripada mereka lah, daripada orang kafir. Ini khitab lah. Bikarimi khitabihi. Okay, bikarimi khitabihi. Karim sini maksudnya apa? Karim. Karim maksudnya semua benda yang baik. Semua yang memberi manfaat. Macam orang Arab kata kitabun karimun. Orang Arab kata rizqun karimun. Banyak. Kitab mulia. Rezeki banyak. Pahala banyak. Ajrun karimun. Sebab apa disebut karim? Sebab nak tolak kitab ni bukan kitab untuk orang kafir. Sebab orang kafir rendah kan? So bi karimi khitabi. Dengan sebab mulianya kitab itu. So kitab ni kitab Allah lah kan? So, Allah kitab. Dan Allah yang mengangkat warafa'a darajatal alimina. Orang alim lah. So orang mengangkat orang alim dengan makna-makna kitab Allah. Maknanya dengan makni, dengan memahami kitabullah. So ulama akan terangkat lah darjah dia. Dan dalam banyak-banyak orang alim tu, Allah khususkan orang yang mengistimbak hukum. Wa khassa al-mustanbitina minhu. Di kalangan orang alim tu, fuqaha yang masuk sini. Dengan tambahan isabah. Bimaziratil isabah. Isabah di sini maksudnya biziyadati isabatil haq. Maksudnya dengan tambahan isabah betulnya dalam perkara yang haq. Kerana biasanya orang yang golongan ulama-ulama mustanbit ini dia jarang sangatlah berlaku khata. Ialah sebabkan Allah dah sebutkan banyak nas dah menunjukkan kelebihan ulama. Sebab ulama ni dia tidak berhukum tanpa kaedah. So dia berhukum dengan kaedah. Jadi janganlah berlaku kesilapan kalau orang awam tu tanpa kaedah. Sebab itulah kebanyakannya apa yang diputuskan oleh mereka itu betul. Ghalibnya isabatul haq. Lainlah orang yang bukan mujtahidin di kalangan ulama kan. Namun lagi al-ulama warasatul anbiya, tambahan ketepatan dalam menghukumkan, memilih sesuatu yang hak dan juga tambahan pahala lah. Sebab kalau dia betul, kalau dia berijtihad betul, boleh dua pahala kan. Satu pahala berijtihad, satu pahala betul. Sebab tu mazid sawabihi. Terusnya apa dia kata? Wassalatu wassalam. Wassalatu ala nabi sallallahu nabiyyi wa ashabi. Selawat kepada junjungan Nabi SAW dengan sahabat. Dan juga salam. Wassalamu ala Abi Hanifah, khusus sebab ni mazhab Abi Hanifah. Cuma khilaf sini boleh tak guna salam ni untuk selain daripada Nabi. Ada bawah tu. Wassalatu wassalam. Wassalam ikhtalafa fi anna salat wassalam ala ghairil anbiya. Jaiz amla. Boleh kata. Setengah ulama mengatakan makruh. Setengah mengatakan haram. Wa ma zahaba ila jumhur ialah boleh. Ibtidaan wa istiklalan. Wa imma ittiba'an fa yajuzu. Kalau maknanya ibtidaan istiklal ni maknanya memang kita sebut dia seorang-seorang aja. Abu Hanifah. Wa imma ittiba'an fa yajuzu ani yajuzu sallallahu wasallama ala
Muhammadin wa Abi Hanifah. Wassana ala Abu Hanifah ni istiklalan lah. Walayju sallallahu alaihi wasallam ala so sini ani yajuzu sallallahu alaihi wasallam ala Muhammad wa Abi Hanifah. Wala yajuzu sallallahu wasallam ala Abi Hanifah saja. Ala Abi Hanifah izakara li bara'atil istihlal. Permulaan ni. Maknanya isyarat menunjukkan bahawa kitab ni adalah kitab Hanafi. Kemudian wa addafahu bisahaba isyaratan ila annahu min at-tabi'in. Dia letakkan Abu Hanifah ni selepas sahabat. Kan? Untuk menunjukkan bahawa Abu Hanifah ni khilaf antara dia ni tabi'i kata. Dikatakan dia pernah melihat Anas radhiyallahu anhu. Wassalatu ala Abi Hanifah wa ahbabihi. Dan anak murid dia. So dia khususkan doa ni untuk Abu Hanifah, menunjukkan bahawa dia ni Syashi ni mazhab Hanafi. Kalau orang dulu memang orang mazhab tu lah boleh. Zaman sekarang ni tak tahu siapa-apa. Wa ba'du. Adapun selepas puji-pujian itu, fa inna usul al-fiqhi. Sesungguhnya usul fiqh ni arba'atun. Mana prinsip usul fiqh ni ada empat. Kaedah urung fiqh ni mari daripada empat usul dia. Usul dia ambil daripada kitabullah, ambil daripada Quran, daripada sunnah Nabi, sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, dan juga ijma'ul a'immati, ijma' ummah, dan juga kias. Ini empat. Biasalah kalau kita belajar usul fiqh, sumber hukum hakam Islam ni ada empat. Quran, sunnah, ijma' dan kias. Bawah tu dia boleh lah. Kalau masuk ijma' yang mungkin kita kurang tahu sikit mana ijma'. Ijma' so ijma' maksud sini ialah ittifaqul mujahidin, mujtahidin. Apa-apa persetujuan, kesepakatan mujtahidin di kalangan umat Nabi Muhammad fi asrin, pada satu-satu zaman, tentang satu-satu hukum, ala hukmin syar'iyyin, syar'iyyin. Al-qiyas, al-qiyas maksud dia at-takdir, nilai ini dengan ini, kita nilaikan. So nilaikan furu', nak nilai hukum dia tu pakai asal, pakai yang asal dari segi hukum dia atau dari segi illah dia. Fala budda min al-bahs fi kulli wahidi min hadhihi al-aqsam. So memang kau semua kata tahu dah usul usul istinbat ni kitabullah, sunnati rasul, kan? Tapi perinciannya nak kena bahaslah, nak kena carilah hukum dia. Fala budda min al bahasa yang perinci kan fi kulli wahidin, setiap satu daripada yang empat tadi min hadil aqsami liyu'lama, supaya diketahui bizalika, dengan pencarian kita tadi, perbahasan kita tadi, boleh kita tahu tariq takhrij ahkam. Sebab hukum akan ni disentiasa berubah-ubah, masail ni sentiasa berubah-ubah, sentiasa ada saja yang baru. So kita kena ada cara untuk keluarkan hukum tu. Hukum ni, masalah ni akan jadi haram ke, sunat ke, mubah ke, makruh ke. So dengan kita mengetahui kaedah ni, barulah kita boleh istinbat hukum tentang masalah-masalah yang baru. So yang pertama, al-bahsu al-awwalu kita fi kitabillah. So dalam kitab Allah, untuk kita istinbat hukum, kita kena tahu benda-benda macam ni. Benda dalam kitab Allah yang kita concern, yang kita beri pertimbangan yang besar di situ tentang kalimah-kalimah yang ada dalam Quran. So kalimah tu jenis khusus ke jenis am? Faslun fil khasi wal am. Sebab ayat Quran ni ayat aja. Dalam ayat tu ada kalimah, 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 kalimah. Fal khasu. Adapun lafaz khas ialah satu lafaz yang dikeluar daripada mulut kita, yang dikhususkan wudi'a untuk makna yang diketahui, li ma'nan ma'lumin. Satu lagi, makna maklum, makna-makna. Makna sini macam benda yang maknawi. Jahil, ilmu, satu makna. Lawan dia al-musamma sini. Musamma zat.
Macam lelaki, faras, itu zat. So, beza sini makna maklum dengan musamma maklum. Jadi, dia kata tak kira lah sama ada makna maklum ke, musamma maklum ke, tapi khas tu alal infirad. Alal infirad. Infirad maknanya secara individu. Bukan secara kolektif. Lafaz khas. Sebab nanti lawan dia am. So, am mana kolektif. Lafaz tu nak kena ada elemen-elemen dalam tu. Kalau lafaz ni tak perlu ada elemen. So, misalnya kalau kita sebut alal infirad. Tengok perkataan alal infirad. Maksud infirad ialah qawmul lafaz mutanawila li makna wahid saja. Maka kalau kata insan, insan je lah. Kita tak concern situ ma'an qata' nazar, maknanya kita tidak pertimbangkan tentang dia ni, di luar ni, fil kharij li hadal lafaz. Ada afra' kau tak ada afra'. Afra'dun aw lam takun. Ada afra' kau tak ada afra'. Macam kalau kita sebut rajulun, kita sebut rajulun kan? Mesti adalah Zaid, Bakar, apa semua tu rajulun. So kita tak concern, kita concern lafaz rajulun tu sendiri. Ha, rajulun tu satu aja. Lelaki, satu aja. Jadi dia terbahagi kepada kaqaulina fi takhsisil fard. Sebab dia khas, so kita kata takhsis lah. Kita khususkan satu fardu, satu fard, satu kalimah tunggal. Kan? Kita kata Zaidun. So Zaidun lafaz khas. Ada yang jenis lafaz fardun, ada yang jenis nau. Ini fard, mana benda yang tunggal. Satu benda yang nau. Tapi khusus juga. Now, macam kita kata rajulun. Dalam ni dia ada Zaid, Bakar. Kan? Tapi dia jenis. Ha, kita niatkan itu now. Ini kita kata now. Jenis. Ini jenis, lafaz jenis. Ini lafaz yang jins. Dia lebih besar lagi. Dalam insan tu, lebih besar lah. Maksudnya lelaki, perempuan. Itu insan. Ini panggil taksis jins. Semuanya lafaz khusus. Sebab dalam dia tu tidak ada makna, tak ada makna afra'-afra', tak ada makna kolektif, jamak. Am ni dia lebih kepada jamak. Makna sudah maksud dia lebih jamak. Okey, sekarang ni kalau am, wal am kullu lafzin yantazimu jam'an. Dalam tu ada makna jamak. Ramai, jamak. Yantazimu itu yashtamilu jam'an. Ada afra', ada elemen-elemen, dia ada individu dalam dia. Sama ada lafaz tu jenis, kalimah tu jenis lafaz. Lafaz tu sendiri ada makna jamak. Muslimu ada waw, so waw jamak. Muzakkar salim, jamak muzakkar salim. So ada makna individu tu. Muslimuna. Kan? Atau musyrikuna. Ini lafaz jamak. Jamak ni kita panggil am. Lafaz ni lafaz am. Ataupun jamak dia di situ, am di situ dari segi makna. Man tu sendiri bukan lafaz dia lafaz jamak. Tapi makna dia tu makna jamak. So makna man siapa-siapa. Ma apa-apa. So dia umum. Am. Tengok yantazimu jam'an. Ha, tengok. Jam'an kita di sini. Kerana kita nak tolak khas. Kerana khas untuk fardan wahidan saja. Begitu juga nombor-nombor. Macam salah satun. Walaupun jamak. Tapi dia tak ada individu dalam tu. Tak ada individu dalam tu kan? Sebab sebab kita kata khusus, salasah, apa maksud salasah? Tidak empat, tidak dua. Ha, 3.1. So kalau poin-poin tu dia panggil juzuk. Ha, dia perlu juzuk dia. So juzuk bukannya afrad. Juzuk bukan afrad. Sebab poin tu bukan tiga. Okay, kenapa kita perlu tahu ini lafaz am, ini lafaz khas. Ini lafaz khas, ini lafaz am. Sebab masing-masing ada hukum. Kalau lafaz tu kita tengok dalam Quran ataupun hadis, lafaz tu khas, dalam mazhab Hanafi, hukum dia wajib. Wajib kena consider lafaz tu. Wa hukmul khas minal kitab. Manakala Quran, wujubul amali bihi. Kena amalkan. Wajib amal. Maknanya kalau lafaz tu kata tiga, wajib kena amal tiga. La mahalata. Tidak dapat tidak, wajib. Tengok bawah, wujubul amal bihi. Ini mazhab masyaikh Iraq. Ulama-ulama Iraq mazhab Hanafi. Dan juga Qadi Abu Zaid Dabusi. Dan juga Syekh Khaini. Siapa Syekh Khaini? Abu Hanifah dengan
Abu Yusuf. Ha, sebab dua tu yang rapat kan. Lepas tu baru Muhammad. Dan siapa-siapa saja yang Imam Abu Isa, Abu Yusuf, kemudian barulah Imam Muhammad. Sebab apa wajib? Sebab apa tujuannya kita Allah tetapkan satu lafaz? Sudah tentulah untuk menunjukkan makna kan? Makna gitu je. Kalau tidak, tak ada faedah tu. Satu lafaz dikhususkan dengan makna macam ni. Tak ada faedah kalau tak ada hukum. So, qala masyair Samarkand wa ashabu Syafi'i la yasbutul hukum bihi qata'an. Berlainan dengan ulama Hanafi yang daripada Samarkand dan juga ulama Syafi'i, so mereka kata tak sabit qata'an. Tak wajib kalau lafaz gini sebab ada masih lagi ihtimal majas. Ha, satu walaupun makna dia khusus dah ni, tapi masih lagi ada ihtimal majas. Kan, li'anna kullu lafzin yahtamilu an yurada bihi ghairu mawdu'ihi, iaitu majas. Yang Syafi'i tadi. Tapi yang kata wajib ni dia jawab wal jawabu minna. Wal jawabu minna. Ihtimal ni kalau nak ada ihtimal, semua benda ada ihtimal. Kita kena ihtimal yang ada dalil. Macam kalau kita duduk, dia bayangkan sini kalau kita duduk bawah bangunan ke apa-apa kan. Kalau bangunan tu okey-okey aja, kita jangan duduk takut runtuh. Itu kata saja-saja kata. Tapi kalau bangunan tu memang ada sengit dah, ada isyarah dah, ada dalil dah, barulah sah kita kata. Jangan duduk, ada ihtimal gugur bangunan tu. Kalau saja-saja kata tak boleh lah. Okey, sebab tu dia kata inna hadha ihtimal lam yansha anid dalil. Tidak keluar daripada dalil pun kemungkinan tu. So ini tidak memberi kesan-kesan apa-apa kepada qata'. Qata' maknanya keputusan bahawa itu wajib. Contoh yang dibagi, faman qama tahta haiti. Siapa-siapa duduk bawah tembok. Tapi tembok tu tidak pun condong nak jatuh. So orang itu tidak dicela. Kan? Kerana tidak adanya dalil yang menunjukkan dia akan gugur. Lainlah kalau orang duduk bawah bawah bangunan yang condong nak jatuh dah. Ini orang ni akan dicela lah kerana adanya wujud dalil yang nak runtuh bangunan. Okey, sekarang ni kalaulah lafaz tu lafaz khas. Katalah lafaz khas dia bertembung dengan hadis khabar wahid. Bukan khabar mutawatir, khabar wahid atau bertembung dengan kias. Ta'arud. Mana kita nak pakai? Dia kata pakai ni sebab ini wajib ni. Quran kena pakai dulu kan, kita susun ikut Quran dulu. Kalau bawa hadis, bawa ijma', bawa kias. So kita pakai Quran dulu. Wa in amkana, tapi kalau boleh kita jamakkan, boleh kompromi, so kita pakailah. Fa in amkama al-jama' bainahuma, antara hadis dengan Quran, so biduni taghyiri fi hukmul khas. Khas tak berubah. Yu'malu bihima. So dua-dua boleh pakailah hadis tu dengan Quran. Kalau bercanggah, wa illa yu'malu, hanya dipakai kitab saja dan ditinggalkan apa yang bercanggahan dengan Quran. Wa yutraku ma yuqabiluhu. Ini keadaan dia. Contoh. Misal dulu. Ayat Al-Quran salah satu kuru. So Quran kata wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna. So wanita yang dijatuhkan talak, maka mereka hendaklah menunggu. Maknanya menunggu daripada nikah selama 3 kuru. Baru boleh kahwin lepas tu. So kuruk di sini, lafaz dia ni. Kuruk di sini, kalau tengok kamus, haidun dengan tuhrun. Dua-dua boleh. Mustarak. So yang mana satu nak pakai? Tiga kali suci ke? Ni tuhur, ta. 3 kali haid, ha. So untuk istimbak hukum, kita kena cari, nak pilih ni kena pilih satu je lah. So ikut Hanafi dia kata kita tengok perkataan salasah. Ini kan salafah khas, bukan am. Ya, fa innal lafzata salasah khasun fi ta'rifi adadi ma'lumin. Dari segi maknanya apa ta'rif dia tiga. Tiga maksudnya bukan dua, bukan empat. Bukan dua, bukan empat. Mesti tepat tiga. Itu maksudnya adadi ma'lumin.
Semua orang tahu. Mana apa orang kata tiga? Tiga tu kalau bukan dua lah. Ha, bukan empat lah. Itu maksud tiga. Jadi, fayajibu amalul bihi. So, oleh kerana dia sudah jadi lafaz khas, so wajib kena amal dengan dia. Maknanya kita kena pastikan betul-betul tiga sini. So, betul-betul tiga hanya boleh diaplikasikan bila kita jadikan kuruk bermakna haid. Sebab kita ada, biasanya jatuhkan tolak dalam keadaan suci, tak. Kemudian datangnya haid. Kemudian datangnya tuhur. Kemudian datangnya haid. Kemudian datangnya tuhur. Kemudian datangnya haid. Masa tuhur ni, kita dah banyak dah habis. Tuhur. Hari tuhur tu dah banyak dah habis. Bukan hari kedua, hari ketiga, hari keempat tuhur. So dia tak komplitnya tuhur kan? Masa jatuhkan hukum ni. Di sini tak kira lah maksudnya. Maknanya tuhur di sini ada sikit aja. Maknanya tak komplit. Kan? So yang komplit betul-betul haid lah. Satu haid. Dua haid. Tiga haid. Kalau kita ambil yang ni tiga, tuhur yang ni tak komplit. Yang ni komplit. Yang ni komplit. So dua lebih. Ha, sebab tu dia kata, kena betul, kalau kita pakai haid, betul-betul kita pakai lafaz salasah itu diamalkan. Ha, tak ambil kira dah. Fayajibu amalu bihi walau humila al-aqra alal athar. So kalau kita pakai kuruk ni, pakai tuhur, kama zahaba ilaihi, sebagaimana pandangan Imam Syafi'i. Ha, Imam Syafi'i kenapa dia pilih ni? Dia pilih tuhur. Bi'itibari anna tuhra muzakkarun. Salasatu kuruk. So bila dia guna salasah, kalau dari segi nombor, kalau sini muzakkar, sini akan jadi mu'anas. So mana haid ni untuk perempuan ke lelaki? Haid untuk perempuan. Tuhur lelaki. So tuhur lah. Kuruk ni akan mana tuhur? Tahrun. Bi'intibari anna tuhra muzakkarun. Dunal haid. Haid lafaz muzakkar mu'anas. Jadi sebab itulah sesuai di sini. Ha, dia kira ma'duk sini. So ma'duk dia ni muzakkar. So muzakkar kita pilih tuhur. Kerana tuhur muzakkar. Waqad warada al-kitabu fil jama' bil lafz at-ta'nis. Dalla ala annahu jama' muzakkar wa huwa tuhur. Maksudnya kalau kita kata salah satu rijal, ni rijal ni jama'. Tapi mufrad dia rajulun. So kalau sini muzakkar, kalau jamak sini muzakkar, sini akan muannas. So kalau jamak sini muzakkar, sini akan muannas. So maknanya kalau jamak sini salah satu kuruk, samalah kan? Sini kena muzakkar lah kan? So muzakkar mufrad kita ada dua, satu haid, satu tuhrun. Sebab mana satu nak pilih? Mestilah tuhur. Sebab haid ni memang khas nyata-nyata perempuan. Tak mungkin orang lelaki ada haid. Lafaznya hanya boleh dipakai untuk wanita aja. Tuhur memang lafaz tu muzakkar. So ini jawapan kepada laulah tadi. Lauhumila tadi. Kalau kita pakai akra' ni untuk makna tuhur, nascaya kita meninggalkan makna khas. So lazima tarkul amal bihadhal. Khas makna perkataan salasah tadi lah. Guna tuhur tak cukup tiga. So kalau kita guna tuhur, macam tadilah kita kata tadi, kalau guna tuhur maknanya tak cukup perkataan tiga. Sini, kalau kita guna tuhur, okay, yang kita kira sekarang ni, tolak kalau ikut sunni. Tolak yang bukan bid'i. Tolak sunni mestilah dalam masa tuhur. So matan tuhur, tuhrun. Kemudian, haidun. Cukup tolak. Ha. So ni jatuh tolak. Jatuh tolak mestilah kurang dah. So kita ta sini kalau kita mula. Sini. Biasanya tolak ni kita jatuhkan. Dia tak tahu bila-bila kan. So dia boleh jadi. So kita dah kurang dah tuhur tu. Tak komplit dah. So nanti kalau kita tolak sini. Katalah kita kata salah satu kuruk.
So kita ambil tuhur sini. Salasata tuhur. Ataupun salasata athhar. Tiga kali suci. So sini akan jadi satu. Sini satu. Sini dua. Sini tiga. So yang ni memang complete pun. Tuhur sini complete. So tuhur sini tak complete. So tidak kena dengan makna salasah. So salasah ni mesti betul-betul tiga. Kalau ikut Hanafi tadi, kalau kita ikut talak, menjatuhkan talak dalam bentuk talak sunni, so iddah yang pertama dikira ha. Sini kan? So ha betul-betul lah complete. Ha datang tuhur, kemudian ha balik, haid balik dua, kemudian tuhur, kemudian selepas betul-betul haid tiga, barulah tuhur yang selepas tu barulah boleh nikah balik. Jadi kalau Hanafi tadi ikut lafaz salasah, so betul-betul tiga tempat. Complete. Complete tiga. Kena dengan makna salasah lafaz khas. Yang tak boleh kurang, tak boleh lebih. Dari segi adat. Lianna man hamalahu ala tuhur. Siapa yang menggunakan dia sebagai makna tuhur, mana gunakan kuruk tadi, qur'un ini kan. So kalau kita guna qur'un sebagai makna tuhur, so la yujibu, so mereka, dia tidak akan menjadikan salasah ni salasata ahad. La yujibu salasata athhar, malah akan jadi tidak akan menjadikan tiga suci, malah menjadikan dua. Dua suci dan lebih-lebih. Wabada salis. Wabada salisi. Tuhur. Mana yang lebih sikit ni? Yang sikit ni. So yang sikit tu yang masa jatuh talak tu lah. Wa huwa alladhi waqa'a fihi at-talaq. Yang man hamala tu ialah Syafi'i lah. Mazhab Syafi'i. Okay, daripada ni, daripada usul ni, keluarnya masalah furuk-furuk. Kalau kamu pegang tuhur, kami pegang haid. Apa akan jadi? Jadinya wa yukharraju ala hadha hukmur raja'ah. Hukmur raja'ati fil haidis salisah. Haid yang ketiga. Maksudnya tadi tuhur, haid. Tuhur, haid, tuhur, haid. Ini yang ketiga. Ini satu, dua, tiga haid. Okay. Yang ketiga, Hanafi boleh rujuk lagi. Sebab masih lagi dalam iddah. Sebab iddahnya bila habisnya ni. Habis haid ni barulah ni. Fil haid salisah. Tapi Syafi'i tak boleh rujuk dah sini. Sebab habis sini habislah rujuk. Wa zawalu ruja'ah, zawalu hukmi raja'ati fil haitsi salisa inda Syafi'i lah. Inda Syafi'i tak boleh. Tak boleh raja'ah. Wa tashihu nikah ghaib. Nikah dengan orang lain. Kan? Untuk Syafi'i lah sini. Ni sekarang ni kita haid ni. Sekarang dia kata ni di haid salis. So di haid salis ni Syafi'i boleh tak kahwin? Boleh dah. Tapi Hanafi tak boleh lah. Masih lagi dalam iddah. Wa ibtaluhu, maknanya ibtalu Hanafi lah. Batal nikah. Batal nikah ghaib masa haid yang ketiga kalau kita kahwin. Begitu juga dengan hukum. Maksud dia hukum tahan dengan hukum lepas ni macam mana? So di sisi Hanafi, boleh lagi tahan. Boleh tahan sebab dia masih isteri kan. So kalau Syafi'i boleh lepas lah. Sebab dia bukan lagi isteri. Lepas iddah dah. Boleh telak, boleh lepas. Kita bincang sini haid yang sah. Haid yang salisah. Begitu juga dengan masalah maskan. Kita boleh bagi tempat tinggal sebab dia masih lagi isteri. Kalau Hanafi. Kalau Syafi'i tak payah bagi dah. Begitu juga nafkah. Kita boleh pergi nafkah selagi kerana dia masih lagi isteri. Masalah khulak. Khulak ni bila kita jadi isteri. Masih lagi kan? Kalau kita tak jadi isteri, khulak apa? Boleh tebus lagi. Maksudnya dah lagi. So dia boleh tebus lagi.
dan juga boleh menjatuhkan talak lagi kalau Hanafi lah kan, sebab dia masih isteri lagi. Ha, kalau Syafi'i tak bolehlah khulak sebab dia dah lepas dah. Kemudian okay, kalau kita ada, kalau kita kahwin, nak kahwin dengan adik-beradik dia, kalau Syafi'i haid yang ketiga, kalau Syafi'i kira dah habis iddah dah. Habis iddah. Hanafi belum. So bila iddah dah habis, kita boleh kahwin dengan adik isteri kita. Syafi'i boleh. Ha, Syafi'i boleh. Kerana itu tidak dikatakan jama' bainal ukhtain. So boleh. Wa hukmu tazawuji az-zawji bi ukhtiha. Hukum suami kahwin dengan adik-beradik isteri. Ataupun kahwin empat. Lebih pada empat kan? Arba'in siwaha. So kahwin empat maknanya kalau masih lagi isteri, so kalau kita kahwin yang satu lagi jadi lima lah pula. Sebab kalau Hanafi dia belum lagi iddah. So kalau masa haid tu kita kahwin jadi lima lah isteri pula. Tak boleh. Kalau Syafi'i sebab iddah dah habis, so kalau kahwin yang lain tu akan jadi empat. Sama lah juga dengan hukum hakam miras. Hukum hakam pusaka berserta dengan banyaknya jenis masalah-masalah tentang miras ni bersangkut paut dengan ni lah. Dengan haid tadilah. Haid kira iddah ke tidak iddah. So contoh dia miras. So kalau dia isteri, masih lagi dia boleh, kalau suami meninggal, dia masih lagi boleh terima pusaka. Ya, dia dalam iddah lagi ha ni, tiba-tiba suami dia meninggal. So dia masih lagi boleh menerima harta pusaka. So kalau Syafi'i tak boleh, dah lepas-lepas dah. Contohnya dalam bab miras, kalau suami meninggal, dia kata, masa haid yang ketiga. Kali ketiga. So wanita yang dijatuhkan talak itu akan terima pusaka lah. Sebab dia masih isteri. Kalau ada wasiat sebelum ni, dia wasiat, batal wasiat tu. Wa batala laha al-wasiyah indana la indahu. Cerai. Ni kita ni ha ni, si wanita yang ditolak kan. Wanita dicerai sekarang ni masalah cerai. Tapi untuk Hanafi belum lagi iddah. So bila suami meninggal, so dia boleh terima pusaka, dia tak boleh terima. Tak boleh terima wasiat. Ni fa iza mata zauj, bila suami meninggal. Okay, sekarang ni haid yang ketiga ni. So haid yang ketiga ni, so kita ni tuhur. So haid yang ketiga ni Syafi'i Hanafi masih lagi isteri. Yang ni bukan isteri lagi. Fa iza mata zauju fil haid salisah. Haid yang ketiga ni suami mati. So suami mati, okay, suami mati saya yang ketiga. So untuk Hanafi, dia yang masih lagi isteri, so dia boleh menjadi terima harta pusaka lagi, mana faraid tu. Kan? Cuma dia tak boleh terima wasiat lah. Betul lah, tak boleh terima wasiat. Sebab dia terima faraid, siapa yang terima faraid tak boleh terima wasiat. Okay. Indana lah. La indahu. So sini bukan untuk Syafi'i. Dia hanya menerima wasiat je lah. Ha, kalau ada wasiat lah. So dia tidak boleh terima saka kan? Sebaliknya, kita ulas sekali lagi. Jika suami meninggal dunia semasa haid yang ketiga. So haid ketiga ni masih lagi isteri. Untuk Hanafi, untuk Syafi'i, bukan lagi isteri. So untuk Hanafi oleh kerana isteri, boleh terima pusaka. Dan tak boleh terima wasiat. So untuk Syafi'i oleh kerana bukan isteri, so dia tak boleh terima pusaka, boleh terima sebaliknya? Boleh terima wasiat. Ni satu contoh je lah kan. So dia kata masalah mirah-mirah lagi tu banyak lagi lah. Ma'akasrati tak ada dia. Berserta dengan banyak masalah-masalah miras. Okay, masalah yang kedua tentang ayat wa kadhalika qawluhu ta'ala qad alimna ma faradna 'alaihim fi azwajihim. Sesungguhnya kami mengetahui apa yang ditetapkan kepada mereka. Maksud di situ ialah mahar. Kepada mereka itu, kepada kaum lelaki untuk isteri dia. Fi azwajihim, maknanya
kena bayar mahar. So sekarang ni lafaz khas duduk mana? Ma faradna khasun. Khasun fi takdiri, dalam menetapkan takdir syar'i, penetapan syar'i. Penetapan syar'i. Sebab faradna ni kami telah tetapkan. Tetapkan mahar tu. Tetap berapa mestilah? Tetap ni maksudnya benda yang ada ketetapan. Tak boleh tetap ni ikut suka. Mesti ada tahdid dia. Ni lafaz khas kan? Khasun fi takdir. Lafaz faradna ni khas untuk penetapan syar'i. Syarat mesti menetapkan. Bila syarat kata kami dah tetapkan, dia kena tetapkan. Kalau tak ada dalam Quran, kena tengok dalam sunnah kan? Sebab dia dah atur dah. Kalau Quran tak ada, tengok dalam sunnah. Berapa mahar ketetapan? So fala yutrakul amalu bihi. So kita tak boleh tinggalkan amal dengan khas tadi. Dengan hanya semata-mata menganggap nikah ni ialah akad maliyah. Ikut Syafi'i, nikah ni muamalat. Kan? Hanafi ibadat. So bila ibadat kena ada penetapan, tahdid. So Syafi'i dia kata muamalah. Muamalah macam jual beli, kita nak tetap harga berapa-berapa-berapa, itu ikut kita lah. Ni dia kata akdun maliyah. Ni Syafi'i lah. Jadi kalau dia kata nikah ni akad mali, sebab tu kita kena bayar apa semua tu kan, tu maknanya akad mali lah tu, akad harta. Jadi fayu' tabar bil uqudil maliyah. So dia, kita pun anggap dia sebagai akad maliyah jugalah. Maksudnya ikutlah, boleh lah berapa. Untuk Syafi'i lah ni. Sebab tu dia kata fayakunu takdir, penetapan ni, mal tu fihi maukulan, diserahkan kepada pandangan dua suami isteri tu berapa lah nak beri. Ila ra'i zaujain kama zakarahu Syafi'i. Hanafi tak gitulah, sebab dia kata faras nanti penetapan. So penetapan syarat bagi. Syarat bagi dia kata 10 dirham. Adalah hadis sebut 10 dirham dia pakai. Okey, farna khas. Takdir dia takdir syar'i. Kerana idafah situ dia kata kami itu kami. Ini Allah. Idafah farad itu kepada li'annahu adafa al-fard wa huwa bima'na takdir, kepada nafsihi. Ini Allah idafahkan kepada diri dia sendiri. Fakana al-mahar muqaddaran syar'iyyan. Jadilah mahar tu satu ketetapan syar'i. Sebab Allah kata bihaitsu la yajuzu nuqsan minhu illa annahu fi ta'yin al-miqdar mujmal. Jadi tak boleh kuranglah kan? Lebih tak apalah, kurang tak boleh. Had minimum. Minhu illa annahu fi ta'yin al-miqdar mujmal. Tapi dalam Quran tak sebut berapa. Dia jadi ayat tu, jadi kalimah tu kalimah mujmal, ringkas. So perlukan penjelasan. Sebab tu dia kata sunnah menerangkannya. So fa'al haqqat as-sunnah bayanan lahu wa hiya ma rawa Jabir. So hadis ni pun hadis dhaif. Cuma ada hadisnya yang ni. Ma mahru li aqalli min asharati dirham ni. Lafaz ni. Walaupun yang lain tu dhaif. Ya. So lafaz yang ni dia kata banyak diriwayatkan sahabat Ali ke apa semua. Ini Sayyidina Ali, Ibn Umar, Aisyah, Amir. So lepas ni dia kata naik level Hasan. So Aini kata kan, kalau Aini idza ruya min turkin mufradatuha dha'ifa fa yasiru hasana. Kalau banyak turuk boleh diangkat jadi hasan. So ihtiyatlah. Dah Allah kata tetap, mana paling-paling tak ada hadis pun hadis ni. So kita pakai hadis ni lah. Ihtiyat penetapan tadi. So, sebab itulah kita jadi ambil yang 10 ni. Aqalla ni fasara asyara takdiran lazima. So Syafi'i tak, dia serah kepada ra'yi pandangan zaujain. Dia annahu badalul uqud. Kerana dia ni ganti kepada akad maliyah. Akad maliyah maksud Allah kita beli anggota. Beli tubuh wanita. Tubuh dia maksud dia budak dia lah. Tahu budak. Fasara ka awadil uqud maliyah. Ini sama dengan baik ke ijarah ke. So dalam hukum jual beli taradi lah kan. Taradi mutabayyi'aini. Adanya persetujuan antara pembeli dan penjual. Tapi kami kata kalau kamu buat gitu, ini akan meninggalkan kos lah. Yang kita telah tetapkan. Ha. So fala yasihu. Wallahu a'lam bissawab.